Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada bangsa mekanika. Bertemu lagi kita pada hari ini untuk membincangkan tentang ni sale pasal kereta ni. Kalau anda tengok dalam video kami sebelum ni, kami dah buat kereta-kereta yang paling laku dekat Malaysia dan juga jenama-jenama yang paling laris dijual pada 2024. Tapi kali ni kita nak tengok di peringkat global pula. Tapi seperti biasa, sebelum kami bermula pada anda di luar sana yang mungkin baru saja menemui channel kami di Shah Zul kita dan berkapital subscribe. Jangan lupa juga butang like dan follow kami di semua media sosial TikTok, YouTube, Instagram, Facebook, semua-semualah. 2024 merupakan tahun yang gemilang untuk auto industri di Malaysia. Kita telah berjaya menjual sebanyak 816747 buah kenderaan pada tahun lepas Itu adalah rekod tertinggi Paling tinggi Yang paling nombor wahid sekali Tidak pernah dicapai di Malaysia Dan orang sebenarnya pun Tidak sangka bahawa kita boleh Menjual kereta lebih daripada 800 ribu unit Bayangkan Indonesia pun jual 800 lebih Tapi rakyat dia 300 juta Kita rakyat baru 30 juta 10% daripada rakyat Indonesia Tapi jualan almost sama tinggi Banyak faktor yang menjadikan penjualan ini tinggi. Penjualan tu sebenarnya 2% lebih tinggi berbanding 2023. Banyak faktor antaranya ialah ekonomi yang bagus, peningkatan pendapatan, even GDP kita pada tahun lepas antara yang tertinggi lah 5.2%. Kemudian ada banyak model-model baru yang diperkenalkan di pasaran, khususnya daripada pemain-pemain baru, jenama-jenama daripada China. Kebanjiran jenama-jenama baru ni memberi impak kepada pembeli dan juga market di Malaysia dan Walaupun kita nampak perubahan tu besar, ya, 2023 700,000 lebih, 2024 jual 800,000 lebih nampak macam banyak, tapi untuk standard global sebenarnya ia tidak tinggi. Namun, tetap juga tinggi kalau kita mengira ratio dengan penduduk dan juga jualan yang kita jual tadi. So, pada hari ni kita nak fokus yang lain sikit. Kita nak tengok 10 negara dengan jualan kereta tertinggi dan juga kita nak tengok Model-model apa yang laku dekat negara tu dan akhirnya anda mesti akan terkejut sebab walaupun sesetengah negara tu benua dia sama. Benua Eropah contohnya negara rapat-rapat sebelah-sebelah tapi model yang laku negara A dengan negara B lain-lain. Benua yang besar macam benua Amerika termasuklah Brazil, Mexico apa semua tu negara sebelah-sebelah je tapi ha, jualan model dia tak sama. Benua Asia pun sama. Ini memang keunikan apa yang kami akan ceritakan pada hari ini. So bersedia. Bersedia dengan popcorn mutabak bulan puasa yang tak habis lagi tu maruku sambil nak makan tu. Ready. Number 10. Kita akan lihat senarai daripada nombor 10 sampai nombor 1. So nombor yang paling rendah kepada jualan yang paling tinggi. Okey. Di kedudukan ke-10 negara mana? Itali. Dia orang jual berapa banyak kereta? 1.56 juta. Alright. Dalam kesatuan Eropah dalam kesatuan EU ni Itali merupakan kuasa ekonomi negara nombor 3 ok dia orang ekonomi yang besar industri automotif domestik dia juga besar ekspor dia apatah lagi cumanya Itali ni jenama-jenama yang lebih dikenali adalah jenama-jenama yang eksotik contohnya macam Ferrari Lamborghini bukan dia tak ada jenama macam Fiat Alfa Romeo pun tapi jenama Itali ni bila kita kaitkan dengan Itali memang jenama-jenama sports car yang hebat tapi kereta-kereta yang laku bukanlah Lamborghini, Ferrari tadi dalam pasaran domestik Itali kereta paling laris ialah Fiat Panda saya tak ingat berapa tahun dah dia pegang title ni tapi Fiat Panda ni memang kereta yang sangat digemari oleh penduduk Itali itu kereta ataupun crossover compact ataupun semi SUV lah Nombor 2 Jeep Avenger Dan nombor 3 Dacia Sandero Alright Fiat Panda ni Dia kecil je Saiz dia mungkin macam Pro 2 Ativa Dan kereta yang kami sebutkan tadi kan Nombor 1 Nombor 2 Nombor 3 Kereta-kereta ni tak wujud pun dekat Malaysia Syarikat-syarikat macam Fiat, Dacia tu dah lama bungkus lah Nampak tak? Dekat Europe preference orang lain-lain. Mungkin dekat sana, awas oh, sepepat dia senang kot. Dia banyak kereta potong ke apa. Tapi, itulah. Kalau dekat belah Asia ni, Dacia, Fiat, Jeep mungkinlah ada dekat Indonesia sikit, Thailand sikit, Malaysia sikit-sikit, China sikit kan. Kat Asia ni orang tak minat brand-brand macam tu. Tapi itulah brand yang berjaya dan juga laku di Italiano. Number 9 Nombor 9 Negara mana paling laku ni? Cuba teka Rusia. Berapa banyak dia jual? Lebih sikit daripada Itali. 1.57 juta. Walaupun walaupun perbezaan sikit daripada Itali, kena ingat Rusia ni tak pernah berada dalam senarai pun. 10 tertinggi dalam dunia. Kecuali sejak tahun 2022. Tiba-tiba dia meletup-letup-letup. Sales dia daripada 2002 ke 2023, 50% lebih naik. 2003 ke 2024 teka 48% peningkatan buat pertama kalinya dalam dekad-dekad hujung ni dia orang berjaya menjual lebih 1 juta kenderaan pada tahun 2024. Ini sebenarnya sangat mengejutkan sebab kita tahu keadaan Rusia sekarang bukanlah stabil sangat. Semenjak kejatuhan Soviet Union, semenjak Putin menjadi Perdana Menteri, Presiden, Raja, semua dia ambil. Ha, dengan peperangan dengan Ukraine apa semua sebenarnya ekonomi Rusia ni tidaklah berapa bagus tapi di peringkat bawah di peringkat domestik untuk orang keperluan membeli kereta apa semua sebenarnya ramai orang tidak sedar kebanjiran jenama China. Betul, China sekarang ni sangat berjaya di Rusia. Namun, kereta paling laku di bukan kereta China. Kereta pertama ialah kereta Lada Granta. Ha jenama daripada Rusia. Yang second Haval, nombor 3 Chery, nombor 4 Changan. Cuba teka berapa banyak kereta lada ni dijual. Kalau Baman disebut, eh tak apa ni? Inilah kereta cabai. Oh. Kereta jenama lada ni total lah. Semua jenama-jenama di bawah lada telah terjual sebanyak 436,155 unit. Okey, tadi kita cakap pasal jenama China yang banyak kan? Even untuk jenama lada ni sini, peningkatan dia berbanding 2023, dia punya sale tu naik 38 100%. Maksudnya memang rakyat dia berduit dan memang ada kuasa membeli yang besar pada 2024 Jadi Lada Granta ni sebenarnya kereta apa yang special sangat ni ramai sangat orang beli Lada Granta ni base dia adalah kereta yang mungkin kalau kita boleh cakap macam Axia lah Bukanlah bukan Axia mungkin Yaris dia besar sikit ok Ibarat dia ada satu saiz sedan, satu saiz hatchback dan juga satu saiz wagon. Ini memang sangat menepati keperluan kepenggunaan ramai orang. Hatchback boleh untuk orang bujang, small family, wagon untuk orang yang meniaga, commercial, family besar, anak ramai, walau. Minta maaf, engkau tak minta maaf. lebam biji mata kau. Ini apa ni? Gila ke? Dan juga kereta-kereta sedan. Sedan macam orang-orang nak bawa Grab dekat Rusia kan daripada Moscow ke St. Petersburg. Jauh-jauh macam tu dia kena pakai kereta yang jimat minyak tak tahulah dia jimat ke tidak tapi kalau jual dekat Malaysia saya rasa tak laku <laughs> memang tak laku Lada Granta orang dengar nama pun tak best Lada Granta orang pakai kereta cabai ya? aku pakai Vezo oh. wih orang pakai, pakai Pro Grab ha? ha, dia lebih kurang macam tu lah kalau jual kat Malaysia Number 8 Nombor 8, negara masih di Eropah menjual sebanyak 1.7 juta unit kenderaan. Satu masa dulu mereka adalah otai dalam segmen otomotif, tapi sekarang mereka menjadi tidak otai. Sekarang dia jadi petai, iaitu Perancis. Kalau kita tengok ekonomi dan juga sosial sekarang di Perancis, mereka tidak tidak stable sangat. Dia bangkang sana, demo sana, itu tak puas hati, bangkang. Harga telur naik, bangkang. Semua bangkang, bangkang. Europe ni sebenarnya memang macam tu. Dia suka melawan, melawan macam tu. Tapi nak buat macam mana kan? Memang itulah budaya dia, alright? Bila berlaku ketidakstabilan dalam ekonomi dan sosial, saya juga ingin menerangkan kepada anda bahawa kereta-kereta dia tidak akan sama penjualannya. Jadi, dia pengaruh bila ekonomi dan sosial tu tidak stabil, dia akan mempengaruhi jenis kereta. Contoh, contoh ni kan. Negara tu penuh orang kaya kan penuh Contohnya tiba-tiba Allah bagi rezeki dekat semua rakyat Malaysia ni Buka-buka pintu rumah atau nak gali tanah penuh emas jumpa Semua orang kaya Tak ada orang miskin dah Tu top tu ha, Semua orang pergi kan Eh Ferrari uh, Apa ada ni? Uh, lapan lah lapan ha, Lepas tu Pak Ma'i beli Lamborghini tujuh pula Ha tujuh je ya? kau tak cakap duit yang ni beli penuh ha, itu kalau negara tu kaya tapi kalau negara tu miskin macam Perancis dia beli apa? Dia beli kereta murah je. Dia tak macam Malaysia, beli kereta mahal. Dia orang beli kereta kecil dan compact. 2024 kereta-kereta seperti Renault Clio, Dacia Sandero dan juga Peugeot 208. Ini adalah kereta-kereta yang laku di Perancis. Number 7. Nombor 7 dalam senarai kereta jualan tertinggi di dunia 2024 ialah UK. Ya. Yeah. Berapa banyak dia jual? 1.95 juta tak sampai 2 juta lah. Tak adalah besar. Tapi kalau ikut peta kan, negara UK tu kecil je. Lebih kurang semenanjung Malaysia je. Right. Sebenarnya kalau kita tengok dekat UK, dia antara negara yang banyak melobi tentang EV boleh ha, bolehlah sebab dia pun industri pun dah tak apa-apa nak ada kan. Lebih 50% jualan kereta dekat UK sebenarnya kereta petrol. Maksudnya kereta petrol masih lagi demand tinggi. Lebih 50%. Okey. Kalau compare to hybrid dan EV jugalah. Kereta yang paling laku dia bukan kereta elektrik pun. Kereta first dia kereta Ford Puma. Yang nombor dua Volkswagen dan yang ketiga barulah kereta elektrik. Tesla Model Y. Alright. Kita nak tengok UK ni secara keseluruhan. Dulu UK ni memang negara yang hebat lah ha, menjajah orang lah apa semua lepas tu dia banyak industri otomotif dia teknologi dia memang banyak sebenarnya saya memang tak suka dengan UK saya memang tak suka orang British saya dah ada pengalaman yang tidak berapa best lah ha, dia orang ni sampai hari ni pun dia masih menganggap orang-orang uh, Asia ni terutama Malaysia ni kan di bawah jajahan dia dia masih ada perasaan tu walaupun walaupun dia tu kerja cleaner je kadang bukan kita nak hina kerja cleaner dia jumpa walaupun dia tu cleaner dia rasa sebab dia uh, Mak Saleh eh? dia jumpa manager tu manager Petronas ke apa benda kan dia masih anggap orang tu rendah pada dia ini memang perangai perangai Mak Saleh lah. begitu juga dengan industri dia dulu bayangkan tahun 40an 50an sampai 90an orang ni memang sangat kuat jenama-jenama besar dia berpuluh ha, ada Mini Jaguar MG Lotus sekarang ni jenama-jenama ni tinggal jenama lah dia bukan owned by British pun dah beli dengan Ha, BMW beli dengan China dan Jaguar Land Rover tu Tata dah beli kan Dulu negara yang dia jajah tu sekarang beli balik jenama dia. <laughs> Padan muka kau. Padan. Number 6. Di kedudukan ke-6, negara Brazil. Berapa banyak dia jual? 2.5 juta euro. Wah! banyak ni kan? Ha, Brazil ni apa je industri dia? Okey, Brazil ni terkenal dengan industri pelobongan Pertanian dan juga industri lah. Basically, perlombongan dengan pertanian ni paling tinggi lah. Jadi, seperti biasa, untuk industri-industri macam ni, dia terkait juga jenis kenderaan yang akan laku dekat negara tu. Iaitu, Brazil dijual apa yang paling laku? Beza. Salah! Truck pickup. Ha, truck pickup nombor satu iaitu truck pickup Fiat Strada. Fiat Strada ni, dia bukan macam Hilux. Bukan macam D-Max, Triton, apa semua tu. Dia terak pick up yang dibase daripada chassis monokok. Jadi, chassis kereta lah kita panggil. Dia boleh gunakan untuk industri, dia boleh gunakan untuk kerja dan boleh juga untuk domestik, untuk passenger car. Jadi, dia lebih selesa, lebih tahan untuk aa, jalan biasa apa semua. Jadi, saya rasa mungkin ini mempengaruhi penjualan Fiat Strada. Okey, berapa banyak dia jual ni? 144,000 unit dijual pada tahun 2024. Nombor 2 barulah ha, kereta kecil Volkswagen Polo dan nombor 3 Chevrolet Onix. Ha, kereta kecil juga tapi memang ini berlaku satu-satunya dalam dunia. Truck pickup menguasai penjualan kereta paling tinggi di negara tersebut iaitu this is Brazil. Brazil ada Messi kan. Aa. This is Brazil. Number 5. Okey, di tempat kelima, tadi Messi ini negara kelahiran Ronaldo iaitu Jerman. Okey, Jerman nombor 5, dia jual 2.81 juta kereta. Wah, tingginya. Kereta okay, apa yang paling laku? Paling laku Volkswagen Golf, kemudian Volkswagen T-Roc dan kemudian barulah jenama lain iaitu Volkswagen Tiguan. Jerman ni memang dihormati di Eropah Daripada dulu dia orang ni memang kejuruteraan teknologi dia je Kalau dekat Asia ni orang respect dekat Jepun Kalau dekat Europe Teknologi orang respect dekat Jerman Memang gegasi Still gegasi otomotif Eropah Alright Sebenarnya angka 2.81 juta tu tidaklah tinggi tuan-tuan Kerana Kita Boleh mendapati pada 2019 Jerman menjual lebih 4 juta kenderaan Di sana Okay Lebih 4 juta pada 2019 Sebenarnya dia me menguncup. Ha, industri dia tu menguncup tapi bagusnya J Jerman ni dia dia ni ah ha, dia ada exception sikit kalau orang-orang belah, belah Eropah ni. Jerman ni dia tak skeptik, dia tak suka judge orang. Orang dia lebih kepada kerja, dia gentleman gitu kan. Ha, beberapa tahun lepas bukan beberapa tahun lepas lah. Saya rasa 2-3 tahun lepas kesatuan EU, kesatuan Eropah ni punyalah takut. Dia orang ta sangat takut dengan China yang sedang boom dengan kereta elektrik apa semua ni. Bila China nak masuk dekat Europe tu, dia orang pakat-pakat, bro, France, weh, Itali, Slovakia, Mentakap kau dia. Jom kita pakat-pakat, kita bagi tarif tinggi dekat China ni. Letak dia 800% tak baru dia tak boleh je. Bukan 800 lah, saya saya 10 25% macam tu lah. Tapi Jerman cakap apa? Yo, bro. Engkau ni tak gentleman lah. Dia orang nak masuk-masuk. ah -masuk. kita fight ah, brother kan. Kita lawanlah kalau boleh lawan. Tak lawan kita tutup kedai kan. Janganlah buat macam tu. Kita respect lah masing-masing lah. Jerman satu-satunya negara Eropah yang membangkang Dia membantah EU untuk buat tarif tinggi kepada kereta-kereta China Nampak? Ha. Nampak? Bagus tak Jerman ni? Memang lah sebab dia dekat China pun sehingga dia pun besar Kalau dia kena kan tak tinggi ko kena cekik dekat China nanti macam mana? Nampak? Tahniah Ronaldo. Number 4. Jualan kereta tertinggi nombor 4 di dunia iaitu sebanyak 4.27 juta jatuh kepada negara India. Yep. Untuk anda yang tidak tahu India sekarang ni tengah pa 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 naik. Sekarang ni dia orang kuasa ekonomi dunia nombor 5. Walaupun ada berpuluh-puluh jenama kereta dekat India, namun jenama tempatan tetap saja dipercayai ramai utuh iaitu Tata. Ha, okay. Tata ni berapa banyak dia jual kereta? Tata Punch. Itu satu model saja. Dia orang jual 200 2,000 unit. Nombor 2, Suzuki Wagon R. Nombor 3, Suzuki R3. Okay. Sebenarnya, Suzuki dekat India ni dah kira macam jenama tempatan dah sebenarnya. Maruti Suzuki. Okay. Maruti Suzuki ni waktu dia buat tu pada tahun 1981. Ni bukan usaha sama syarikat dengan syarikat ini dah jadi macam government to government jadi kerajaan India dia buat JV dengan Suzuki Corporation Japan jadi dia tubuhkan Maruti Suzuki banyak model-model khusus atau model khas yang dibuat oleh Maruti Suzuki untuk pasaran India dan ada juga model tu yang start daripada India engineering, develop apa semua dia export balik ke Jepun dijual global jadi nama Maruti Suzuki tu sendiri memang kalau tanya dekat orang India dia akan claim Maruti Suzuki Dei, Maruti Suzuki India punya bukan Japanese punya betul sebab Maruti Suzuki dekat, dekat, Jepun memang tak ada pun ha, ok ini memang sangat menarik sebab kita dapat melihat bahawa trend-trend penjualan kereta ok orang bercakap tentang tenaga baru EV battery electric vehicle PHEV apa semua so India dia tak peduli dia pakai petrol je Ha, sebab tu kalau kita tengok orang yang ceduk ais krim. Dia ceduk aiskrim krim dalam plastik. Ha, dia gaul makanan kan. Pipit, pudin, onen, oh, eh, eh, eh. ha, kan dengar bunyi enjin belakang tu. Maksudnya, dia masih mengutamakan petrol. Long life, Alza. Number 3 Nombor 3 Kuasa membeli tertinggi dalam dunia. Kereta, iaitu Jepun. Ia masih lagi ada dalam senarai Jepun walaupun kita nampak Jepun ni dah slow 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 turun tapi sebenarnya kuasa dia orang ni masih dominan cuma dia orang bukanlah nombor satu sekarang sebab apa? di Jepun sebenarnya sebab saya aa, kerap pergi sana kan kita boleh nampak trend telah berubah generasi-generasi baru sebenarnya dia orang dah tak berminat nak beli kereta Sebenarnya daripada dulu pun susah nak pakai kereta parking mahal, second mahal, inspection mahal. Tapi dulu orang ada passion. Ha, orang ada passion jenama-jenama uh, pula dah. Orang-orang yang sebaya saya dulu-dulu kan, dia orang memang nak juga pakai, nak juga pakai. Dia ada benda tu. Tapi budak sekarang, kereta tu dia tidak lagi anggap sebagai status simbol, sebagai hobi apa semua. Dia orang sekadar nak, alah nak pergi A ke B, B ke C kan. Baik naik train je kan. Lagi senang kan. Ha, memang itulah yang difikirkan oleh generasi muda di Jepun sekarang. Itu satu. Yang kedua, rakyat Jepun semakin kurang. Kadar kelahiran di Jepun pada 2024 adalah kadar kelahiran terendah dalam sejarah Jepun selama 125 tahun. Bayangkan, Jepun ni lama kelamaan tak ada dah negara dia. Lama-lama saya kena pindah sana sebab dia orang akan call. Japa, Japa sang. Ano, nyenne no tare, wala to wagyu kura tare ya. Ah, orang dia kata tak cukup orang nak kat sana untuk jaga parking. Saya kena pergi sana. Oh, lupa pula nak cerita. Jadi, di Jepun, mereka jual sebanyak 4.42 juta kereta pada 2024. Sebenarnya, dia turun. Ha, tahun sebelum tu, 2023, dia orang jual 4.7 juta lebih lah. Dalam Jepun, pasaran Jepun stay. Daripada dulu, Toyota masih lagi menguasai jualan nombor 1. Dia orang jual 1.36 juta kereta. Yang mana kereta paling laku dia ialah Corolla, Yaris dan juga Sienta. Tetapi, okay, itu dari segi Toyota punya yang top sale lah dalam model, kita melihat model, breakdown model paling tinggi terjual di Jepun ialah First, Honda N-Bog Nombor 2, barulah Yaris Yang ketiga, Suzuki Special Honda n tu saya tak tahu berapa tahun dah dia jadi nombor 1 Sekarang di Jepun memang trennya orang beli kereta-kereta kecil, kereta-kereta KK Itu kereta yang paling laku di Jepun Number 2 Semakin menghampiri juara kereta yang dijual paling banyak 24. Negara mana? Nombor 2. Amerika. Okey. Tahun lepas Amerika menjual 15.97 juta kenderaan. Sebenarnya bukan paling tinggi. US ni pernah dia berada di puncak jualan pada tahun 2016 sebanyak 17.5 juta. Sebenarnya dia turun-turun balik trending dia. Tapi menariknya ialah di Amerika jualan kereta EV dia sudah melebihi 1 juta 1.3 juta unit tapi kereta yang paling laris tetap saja bukan kereta EV lah okay. yang paling laris US ni nampak pelik-pelik kan orang lain negara kereta kecil apa semua dia kalau boleh sebesar-besar kereta dia nak jual jadi kereta yang paling laku sebenarnya bukan kereta pun truck iaitu truck pickup Ford F-series F-series ni dia ada banyak ha, bukan ranger ranger kita pakai tu dia anggap macam arena aje dia orang F series ni memang besar macam lori sampah yang kita biasa tengok tu besar tu lah truck dia Amerika dia suka besar-besar dia kata lagi besar lagi bagus Ah, ha, lagi besar enjin tu besar saiz dia lagi bagus walaupun handling macam kapal layar pun tak apa janji kita biar nampak nampak hebat Ah, ha, nampak hebat macam tu kan jadi Ford F series ni terjual sebanyak 730,000 unit yang nombor dua barulah kereta kecil. Tak adalah kecil. Chevrolet Silverado sama besar je. Dia memang suka kereta besar. Nombor tiga baru kereta kecil iaitu Toyota RAV4. Dan nombor empat. Ha, yang ini nombor empat Tesla Model Y. Maksudnya satu, dua, tiga petrol nombor empat tu dapat kereta elektrik. Untuk industri yang menjual almost 16 juta kereta tau. Jadi nombor empat kereta elektrik berapa? 372,163 unit model Y terjual pada 2024. Tapi kalau kita tengok secara keseluruhan, tetap aja gangster-gangster kat sana, mafia-mafia yang buat pistol apa semua kan. Dia bawa trak pickup. Nampak? Trak pickup, F series, Silverado. Takkan muka garang-garang, tatu penuh apa semua kat sini. Keluar daripada Iris. Ah! <silence> tak garang langsung. Keluar daripada trak ah macam ni kan. Macam Baman kan lagi ni eh. Juara ya. ya, daripada Serena. Number 1. Juara negara dengan jualan kereta paling tinggi di dunia 2024 dan entah berapa tahun dia memang duduk nombor 1 saja dan sampai bila-bila pun saya rasa dia duduk nombor 1 iaitu negara China, ya. Yeah. Buat banyak dia orang jual kereta sebenarnya? 31.46 juta nombor satu nombor dua tadi berapa US? separuh 15 juta USA kena jajah Kanada pula dah kot ha, Kanada tu tak jual berapa je jadi memang China memang tengah tengah boom cumanya di China dia tidak macam US yang suka kereta besar-besar gedabak apa semua China ni dia lebih kepada kereta-kereta yang ekonomikal kereta yang Uh, ke arah jimat minyak apa semua kereta-kereta yang kecil okey kereta-kereta yang berenjin turbo kecil kereta hybrid dan juga kereta EV sebab tu nombor satu, kereta nombor satu paling banyak dijual di China, kereta apa? BYD Song. BYD Song. Saya ulam, BYD Song. Berapa banyak dia jual? 816,240. BYD Song tu SUV yang saiz dia mungkin macam Proton X70 lah. Bayangkan, BYD Song tu jualan setahun dia sama dengan semua kereta yang kita jual 2024 pada Malaysia. Ha bayang kan. Satu model je. Tapi BYD Song ni dia ada banyak version. Dia ada model yang menggunakan enjin, dia ada yang pakai ICE, ada pakai plug-in hybrid PHEV dan juga yang pakai EV. Ha tapi memang kalau kita tengok dekat China ni kereta dia kalau dia BYD ke MYD ke MG ke apa semua, kereta dia lebih kurang je bentuk dia. Saya rasa dia punya Engineer tu Dia belajar dekat kolej yang sama Mungkin dia, dia ITM Arau je tu Dia orang semua kerja tu Sama je semua Lebih kurang Tapi macam mana orang boleh spesifik Membeli Satu model itu saja ha, Terkejut Satu model boleh laku sampai RM800,000 Second model yang Paling laku Barulah jenama BYD lagi ha, BYD Qin Plus Jadi Yang ini dia ada Plug-in hybrid Dan juga ada EV version Nombor tiga Barulah Tesla Tesla Model Y Uih rahsyat juga Tesla Model Y ni. Mungkin sebab dia buat dekat Shanghai. Ha dia ada Tesla Gigafactory dekat China. Mungkin sebab tu orang beli sebab mungkin sebab dia senang. Atau mungkin yang beli tu dia kena dia kena kaun kot Mungkin Tesla Model Y tu Tesla tipu. Ke. Ha ni mana tahu dia beli dekat Wall Street. Dia orang Piori ke? Mana tahu. Ok, itulah tadi 10 buah negara dengan jualan kereta tertinggi di dalam dunia. Dan kalau anda perasan tentang senarai-senarai yang kami berikan tadi, ok? Setiap negara tu, pengaruh terbesar dalam pembelian kereta tu adalah jenama. Ya, yeah. jenama nasional biasanya dia menguasai, tak kisahlah top 3 atau top 1 ke kan? Contohnya macam kat Jerman. Paling laku apa? Volkswagen. Nombor 1. Nombor 2 apa? Volkswagen juga Nombor tiga apa? Volkswagen juga ha, Maksudnya Sama ada orang suka jenama itu Disebabkan semangat nasionalisme Atau patriotisme Ataupun memang Kereta tu Menjual produk yang Bagus Sama macam Malaysia Produk, produk, produk ha, okay. Dekat China BYD Nombor satu, nombor dua Nombor satu, nombor dua tu Jual jenis berjuta-juta punya kereta kan ha, Jadi Mungkin produk tu memang bagus dan orang sayangkan jenama-jenama ha, tempatan macam tu lah. Ha, dekat India pun sama. Ha, tata nombor satu kan. Dan juga dalam senarai ini juga perasan tak? Walaupun dengan ke, kekecohan, kebangkitan, kepopularitian EV. Tapi bukan semua negara dapat menerima EV tu, mengadaptasinya dan jualan tu ditranslate. Tak juga sebenarnya. Even dekat belah-belah Europe pun kalau kita tengok negara-negara yang yang kuat, yang bersemangat macam negara pizza, Itali kan. Saya pergi kat sana jarang jumpa kereta elektrik kan. Kat Jerman banyak. UK okey lah. So, so Portugal pun lebih kuat. Spain pun tak apa dah. Banyak sangat kan. Jadi bukan semua kereta elektrik itu boleh dijual dekat negara. Dia bergantung kepada polisi dan juga apa tindakan kerajaan pada negara itu. Jadi jika anda sekarang menggunakan alzah seperti saya Jangan risau Kita memang boleh isi minyak Sehingga Titisan Nafas kita yang terakhir Titisan nafas ya? Eh. Betul ke? Okay Itulah saja video kita pada hari ini. Kepada anda yang Tak berpuasa Atau berpuasa 6 Jika video ini sempat dibuat Baru-baru berpuasa Sila sambung puasa anda Dan juga aa, Kepada anda yang belum subscribe Sebenarnya dia macam ni Kadang-kadang anda tengok video Video ada nampak Mungkin nampak Saya buat video Nampak Amirul buat video Nampak Bang Man buat video ha, Mungkin Abang Hamdan buat video kan Abang Hamdan Dia video, video, video best Sebab dia Kalau Kak B cakap Kamera tu Tolak sana Wow Kita akan menceritakan um, Terutama apa so. tu Hala je Kak Amirul Sepohon kayu Daunnya ribu Dia terus jadi ustaz jadi kalau anda ingin menyaksikan video-video daripada Mekanika Mohon anda tekan subscribe Sebab kalau anda tak tekan subscribe Tak tekan like Tak tekan loceng algoritma algoritma YouTube ini dia akan membaca seolah-olah anda tidak berminat kepada video-video daripada Mekanika nampak channel pun tak ingat tu ada yang tengok ni Di nama dia channel Mekanika Malaysia bukan channel Abang Japa channel Mekanika Malaysia alright terima kasih dan Assalamualaikum